Assalamualaikum dan hai, saya Farid daripada The Next Geek. Hari ini kita ada berita yang saya baca daripada Soyacincau, iaitu harga Streamyx 8 Mbps akan dikurangkan daripada RM160 ke RM69 sebulan. Jadi untuk berita ni mungkin ada yang rasa tak ada kena-mengena dengan korang kan, sebab korang mungkin dah ada Unifi. Jadi untuk kami pengguna-pengguna Streamyx ni, ini berita yang sangat-sangat besar bagi kami, sebab sekarang ni kami bayar RM160 untuk 8 Mbps. Jadi speed 8 Mbps, upload speed 512 KB per second. Jadi korang boleh bayang lah betapa tak lajunya kami punya internet kan. Compare harga dengan contohnya macam Unifi 30 Mbps 60GB punya kuota baru RM79 sebulan. Untuk Streamyx 1 Mbps berharga RM110 sebulan, tak termasuk tax. Jadi untuk berita ni bagi kami dan saya gembira lah. Cuma nak kena tunggu kontrak habis. Tapi semalam saya ada hubungi Unifi untuk pengesahan berita daripada Soyacincau. Cuma Unifi ada balas yang kata kena tunggulah official statement. Diorang mungkin ada sikit lagi nak finalize untuk diorang punya khabar baik punya ni lah, apa khabar baik punya plan tour apa tahu. Tapi khabar baik ataupun apa, korang boleh tengok nanti saya akan upload somewhere kat sini yang saya punya message dengan Unifi Air. Jadi yang kedua adalah Unifi Air. Unifi Air ni RM79 sebulan unlimited. Yang ni yang semua orang tunggu ni. Sebab kami kat sini tak pernah ada high speed internet. Jadi high speed lah, Mbps, streaming 2K tak ada masalah. Kadang-kadang Netflix, okay, saya punya saya sambung ke Smart TV untuk Netflix, memang tak ada masalah, gambar memang cantik apa semua. Kalau nak dah upgrade nanti nak pakai, mana nak tahu nak pakai 4K punya ni kan, 4K punya package Netflix kan. Cuma setakat ni saya punya still package HD lah. Untuk Unifi Air tu bagi saya yang paling saya tunggu-tunggu lah, sebab dia kata RM79 unlimited untuk sebulan. Jadi kat sini pula untuk coverage Unifi mobile tak ada masalah. Mungkin ramai yang akan pakai Unifi Air lah. Saya punya pendapat dia akan pakai modem Huawei yang tower tu lah. Saya akan post dia punya model dekat sini. Saya harap TM dapat finalize dan announce secara official Streamyx dan juga Unifi Air ni. Jadi kita sama-sama tunggu. Saya pun dah tak sabar nak tukar plan. Okay, see you. Sebelum tu jangan lupa like dan subscribe channel kami. Support anda amat penting bagi kami. Terima kasih. Okay.